وبارك عليه وعلى آله. Sebelum ceramah, Habib tadi minta agar disampaikan manakib ringkas dari kehidupan Syekh Abu Bakar bin Salim. Bismillahirrahmanirrahim. Biografi ringkas Syekh Abu Bakar bin Salim, Maula Ainat. Nasab dan keturunan. Beliau bernama Syekh Abu Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Imam Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maula Dawilah bin Ali bin Alwi Al-Wuyur bin Imam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Beliau dilahirkan di kota Tarim pada hari Sabtu 13 Jumadil Akhir tahun 919 Hijriah. Beliau dibesarkan dengan penuh kasih sayang oleh kedua orang tuanya. Di samping menerima berbagai ilmu zahir dan batin yang diberikan oleh para alim dan ulama ketika itu. Ibunya bernama Sayyidah Syarifah Talhah binti Agil bin Ahmad bin Abu Bakar As-Sakran bin Imam Abdurrahman As-Segaf. Pada permulaan usianya, beliau banyak diberi tarbiyah dan didikan oleh ayahnya sendiri, yaitu Syekh Salim, sekitar 25 tahun sebelum kewafatan ayahandanya. Kehidupan dan pendidikan. Antara guru utama beliau ialah Al-Imam Umar bin Muhammad bin Ahmad Basyaiban, pengarang kitab Tiryak. Syekh Al-Kabir Al-Ma'ruf bin Abdullah Bajamal, Syekh Umar bin Abdullah Bamakromah, yang beliau sempat membacakan kitab Risalatul Kusyairiyah. Syekh Umar Bamakromah tidak akan mengajarkan seseorang, melainkan beliau sudah mengetahui persiapan dan persediaan yang sebenarnya yang ada dalam diri mereka. Beliau pertama kali mula membaca Al-Quran dan berusaha untuk memahami kalimah dan makna Al-Quran, tetapi mengalami masalah dan kesulitan untuk menghafal Al-Quran. Kemudian Syekh Salim, ayah dari beliau, mengadukan ini kepada Imam Syihabuddin Ahmad bin Abdurrahman bin Ali akan masalah ini. Maka dengan penuh keyakinan Imam Ahmad berkata, biarkan saja anak itu dan jangan memaksanya, karena suatu masa dia akan menghafalnya dengan sendiri dan akan memiliki sesuatu yang istimewa. Setelah beberapa waktu, perkataan Imam Ahmad tadi menjadi kenyataan, karena Syekh Abu Bakar bin Salim mampu menghafal 30 juz Al-Quran hanya mengambil masa 4 bulan saja. 4 bulan saja. Bahkan beliau membaca kitab Ihya Ulumuddin secara tahqiq sebanyak 40 kali, dan membaca kitab Al-Minhaj karangan Imam Nawawi sebanyak 3 kali, sehingga sepanjang hidupnya hanya mengajar pelajaran fikih dan dengan pelajaran kitab Minhaj saja. Manakala kitab Risalatul Kusyairiyah beliau membaca dengan Syekh Umar bin Abdullah Bamakromah. Guru-guru beliau diantaranya Al-Imam Syihabuddin Ahmad bin Abdurrahman bin Syekh Ali bin Syekh Abu Bakar As-Sakran, orang yang pertama disebahkan kepada keluarga bin Syihab. Yang kedua Al-Alamah Al-Habib Ahmad bin Alawi Bajahdab, yang merupakan antara guru kerohanian utama beliau. Yang ketiga Al-Alamah Al-Faqih Syekh Abdullah bin Muhammad Hakam As-Sahal Bakusyair. Beliau mempelajari kitab Al-Minhaj karangan Imam Nawawi dan membacanya sebanyak 3 kali secara tahqiq. Al-Minhaj ni kitab yang besar. Hijrah ke kota Ainat. Syekh Abu Bakar bin Salim pada usia muda banyak menghabiskan waktu di kota Lisik, kawasan makamnya Sayyidina Abbad bin Bishr Al-Ansari yang kemarin fotonya tunjukkan di atas gunung itu. Pada tahun 946 Hijriah, beliau mengambil keputusan untuk hijrah ke kota Ainat pada usianya yang ke-27 tahun. Beliau hijrah karena ingin mengembangkan dakwah dan menjadikan kota tersebut makmur dengan amal ibadah dan mengibarkan panji agama Islam. Beliau mengasaskan majlis mingguan pada hari Rabu, dinamakan Dars Al-Arbi'ah, pengajian hari Rabu, dan setiap subuh setiap hari terbuka untuk orang awam dan turut dihadiri oleh anak-anak. Amal ibadah dan muhajahadahnya. Beliau Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim mengasingkan diri daripada manusia dengan banyak berzikir dan menempuh jalan mujahadah. Pada siangnya beliau pernah berpuasa selama 90 hari dan hanya berbuka dengan buah kurma yang diambil dari kebun ayahnya di kawasan Lisik. Beliau menunaikan salat subuh dengan wuduk
daripada solat Isya selama 40 tahun. Jadi solat subuhnya dengan solat Isya itu satu wuduk. Artinya sepanjang malam tu tidak pernah batal wuduknya selama 40 tahun. Kalau enggak batal wuduk berarti orang ni tidak tidur selama 40 tahun malam hari. Beliau berjalan kaki ke kota Tarim dari kota Ainat pada setiap malam untuk menziarahi makam Zanbal, menunaikan solat di masjid-masjid dan mengisi air pada jabiah serta bekas khas yang disediakan di tepi jalan untuk kegunaan orang ramai selama 40 tahun. Ini seorang ulama besar tapi mengambilkan air untuk dipakai orang banyak. Ini kerendahan hati, kewaduan beliau. Beliau tidak pernah duduk di dalam majlis atau pengajian ilmu melainkan dengan duduk secara tawaruk, duduk tahiyat akhir selama 15 tahun. Pada akhir usianya beliau tidak pernah meninggalkan solat duha sebanyak 8 rakaat dan witir sebanyak 11 rakaat. Mudah-mudahan kita bisa meniru ibadahnya beliau. Amin. Amin. Kota Ainat yang dibuka dan diduduki oleh kabilah Al-Katiri pada tahun 629 Hijriah tidak begitu kenal, tidak begitu masyhur di kalangan masyarakat dan orang luar pada mulanya, sehingga Syekh Bakar bin Salim lah yang memakmurkan kota tersebut sehingga kota itu terkenal sampai saat ini, sampai ke layang ini. Itu berkatnya Syekh Bakar bin Salim. Kisah dan kemurahan hati beliau. Setiap kali dikunjungi tetamu, beliau akan menyembelih seekor atau 2 ekor unta untuk dihidangkan kepada mereka. Asal datang tamu Syekh Bakar bin Salim, maka beliau akan menyembelihkan 2 ekor unta. Setiap hari beliau akan menyedekahkan 1000 keping roti kepada orang ramai. 1000 keping roti tiap hari. Beliau merupakan salah seorang daripada kalangan ulama Sadah Alawi yang suka membicarakan ilmu hakikat serta kalam-kalam yang tinggi. Semasa hidupnya sebanyak 40 kali menziarahi kubur Nabi Allah Hud alaihi salam. Bahkan menurut Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas, Syekh Abu Bakar bin Salim pernah 70 kali menziarahi makam Nabi Allah Hud alaihi salam. Walaupun pada akhir hidupnya diusung oleh orang ramai untuk ziarah ke sana. Di antara murid-murid Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, yang pertama anak-anaknya sendiri. Dari Syekh Bakar bin Salim ni melahirkan 9 kubilah habaib, di antaranya bin Jindan, Al-Muhtar dan lain sebagainya. Jadi anak-anak beliau itu menjadi murid-murid beliau juga langsung. Yang kedua yang terkenal Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibu Syi'ib, yang datang dari Haramain Asy-Syarifain, Mekah dan Madinah, dan menetap di Yaman untuk menimba ilmu. Beliau wafat di Husaisah, di bawah makamnya Imam Muhajir Ahmad bin Isa. Kemudian Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri, Maula Arsy, wafat di Taris, Hadramaut. Wafatnya Syekh Bakar bin Salim pada malam Minggu, malam Ahad 27 Zulhijjah tahun 992 Hijriah di kota Ainat, dan disemayamkan jasadnya di kota Ainat serta dibina dikubah pada kubah yang khas pada makamnya. Karya beliau ada beberapa, di antaranya Mi'rajul Arwah ilal Manhajil Wahdah, yang kedua Fatuba bil Mawahib, yang ketiga Buqyatu Matslabut Talib, yang keempat Ma'rijut Tauhid, yang kelima Miftah As-Sarair wa Kanzul Dakhir. Demikianlah ringkasan daripada manakib Syekh Bakar bin Salim, yang mana sebenarnya manakib Syekh Bakar bin Salim ni la tuktuso, enggak akan habis-habis untuk diceritakan. Enggak akan habisnya kita membaca keramah beliau, menteladan beliau, enggak akan habis-habisnya. Cuma sedikit ini agar kita tahu siapa Syekh Bakar bin Salim. Kalau dengan mengetahui beliau, maka kita bisa meniru, meneladani dan mencintai Syekh Bakar bin Salim, insya-Allah. Demikian manakib ringkas daripada Syekh Bakar bin Salim. Berikutnya kita langsung meminta tausiah mauizah hasanah sepanjang-panjangnya kepada guru kita Syekhina Al-Habib Muhammad bin Husain bin Syekh Bakar bin Salim, fa alaihi tafaddal masykurah.